Hai semua, pada hari ini kita akan belajar operasi tolak ke atas pecahan, bahagian yang keempat. Namun sebelum kita mulakan, saya ingin memberi Anda satu tugasan, yaitu memerhati dan mengira berapa kalikah digit 4 muncul sepanjang video pada kali ini. Mari kita teruskan. Seperti mana yang kita telah pelajari dalam video yang lalu, dalam operasi tambah bagi sebarang jenis pecahan, syarat yang sama juga digunakan pakai dalam penolakan pecahan, yang mana penyebut harus sama. Dan bagi pecahan yang mempunyai penyebut yang tidak sama, tidak boleh ditolakkan secara terus. Kita perlu menukar pecahan tersebut sehingga kedua-dua pecahan mempunyai penyebut yang sama. Sebagai contoh, kita memilih penyebut yang lebih kecil untuk mencari hasil darab yang sama dengan 9. Kita gunakan JSPG untuk membantu kita. 3 didarabkan dengan berapa? Kita mendapat 9. 3 didarabkan dengan 3. Maka penyebut kita akan darabkan dengan 3, begitu juga dengan pengangka. Kita akan mendapat 6/9. Sekarang kita boleh menolak 6/9 dengan 5/9. 6 tolak 5 sama dengan 1/9. Contoh yang seterusnya, 2/3 ditolak dengan 1/2. Dalam soalan ini, kita tidak dapat mendarabkan 2 untuk mendapatkan 3. Oleh itu, kita akan melakukan seperti ini. Pecahan yang pertama didarabkan dengan 2, dan pecahan yang kedua didarabkan dengan 3. Kita akan mendapat 4/6 ditolak dengan 3/6. 4 ditolak dengan 3 sama dengan 1. 1/6. Perhatikan soalan ini. 5 ditolakkan dengan 3/8. Kita mendapat 2/8. Kita perlu menukar jawaban ini kepada bentuk yang termudah. Kita permudahkan. 2/8. 2 dibagi dengan 2, kita mendapat 1. 8 dibagi dengan 2, kita mendapat 4. Oleh itu, jawaban akhir adalah 1/4. Ini juga disebut sebagai pecahan setara, yang mana 2/8 adalah setara dengan 1/4. Mari kita lihat beberapa contoh pecahan setara dengan menggunakan JSPG. Contoh yang pertama, 4/12. Kita gunakan JSPG dan perhatikan. 3/9 adalah setara dengan 4/12. Begitu juga dengan 2/6 dan 1/3. Kita boleh buktikan juga melalui gambar raja tersebut. 4/12 segi 4 tepat dibahagi dengan 12 bahagian yang sama besar, dan 4 daripadanya adalah dilorekkan. Dibandingkan dengan 3/9, kita bahagikan segi 4 tepat tersebut kepada 9 bahagian dan kita lorekkan 3 bahagian. Kita akan mendapati ruang size yang sama. Begitu juga dengan 2/6, apabila kita membahagikan segi 4 tepat yang sama kepada 6 bahagian dan kita memilih 2, kita akan mendapati size kawasan yang berlorek juga adalah sama besar, dan begitu juga dengan 1/3. Ini membuktikan bahwa 4/12 adalah setara atau sama dengan 3/9, 2/6, dan 1/3. Contoh yang seterusnya, 6/24. Gunakan JSPG dan kita perhatikan 6/24 adalah setara dengan 5/20, juga sama dengan 4/16, sama dengan 3/12, sama dengan 2/8, dan sama dengan 1/4. Satu contoh lagi, 8/28 adalah setara dengan 6/21, setara dengan 4/14, setara dengan 2/7. Contoh yang terakhir, 12/54. Perhatikan, 12/54 adalah sama dengan 10/45, sama dengan 8/36, juga sama dengan 6/27, sama juga dengan 4/18, dan sama dengan 2/9. Sekarang kita balik kepada perbincangan kita.
Kita ambil contoh 6 1/6 ditolak dengan 1 5/6. Langkah yang pertama untuk menjawab soalan ini ialah dengan menukar nomor bercampur ini kepada pecahan tidak wajar seperti berikut. 6 didarabkan dengan 6 ditambah dengan 1. Begitu juga dengan nomor bercampur yang kedua, 6 didarabkan dengan 1 tambah dengan 5. Kita akan mendapat 37/6 ditolak dengan 11/6. Hasil tolak 37 dan 11. Kita akan mendapat 26/6. Namun kita perlu menukar jawaban ini kepada bentuk termudah. Gunakan JSPG untuk membantu. Berapakah yang boleh didarabkan dengan 6 untuk mendapat hampir dengan 26? Kita perhatikan 24. Berapakah yang didarabkan dengan 6 untuk mendapat 24? 4. 4 adalah nomor bulat, 2 adalah baki daripada 26 yang ditolak dengan 24, dan nilai penyebut kekal 6. Jawabannya adalah 4/2/6. Walau bagaimanapun ini bukan bentuk yang termudah karena 2/6 masih boleh dikecilkan. Permudahkan 2 dengan 6. 2 dibagi dengan 2 kita mendapat 1. 6 dibagi dengan 2 kita mendapat 3. Jawabannya adalah 4 1/3. Ini adalah soalan yang sama, tetapi saya akan tunjukkan kaidah yang lain. Langkah yang pertama, kita akan perhatikan pengangka bagi kedua-dua pecahan. Kita harus pastikan pengangka yang pertama adalah lebih besar daripada pengangka pecahan yang kedua. Dalam soalan ini, pengangka pecahan yang pertama adalah 1, manakala pecahan yang kedua adalah 5. Oleh itu, kita perlu meminjam daripada nomor bulat. 1 nomor bulat adalah sama dengan 6. Oleh itu, 6 ditambah dengan 1, kita akan mendapat 7. Sekarang kita tolakkan nomor bulat. 5 ditolakkan dengan 1 dan pengangka 7 ditolakkan dengan 5. Kita akan mendapat 4/2/6 dan kita permudahkan 4 1/3. Mari kita lihat soalan yang lain. Satu nomor bulat 8 ditolak dengan nomor bercampur 3 7/9. Perhatikan 8 kita tukarkan kepada 7 9/9. Mungkin Anda tertanya, mengapa 7 9/9? Kita perhatikan. 8 adalah sama dengan 7 ditambahkan dengan 1. Ini sama juga dengan 7 ditambahkan dengan 9/9. Yang mana 1 itu kita jadikan 9/9. Kita akan mendapat 7 9/9. Kita tolakkan nomor bulat. 7 ditolakkan dengan 3 dan pengangka 9 ditolakkan dengan 7. Kita akan mendapat 4/2/9. Perhatikan soalan ini. Kita darabkan pecahan ini dengan 3 agar penyebutnya sama dengan pecahan yang pertama. Perhatikan pengangka bagi pecahan yang pertama, yaitu nomor 5, adalah lebih kecil daripada pengangka pecahan yang kedua. Oleh itu, kita harus meminjam daripada nomor bulat. Seperti soalan yang sebelum ini, kita mengambil 1 daripada nomor bulat. Bagi pecahan ini, 1 nomor bulat adalah sama dengan 9. Oleh itu, 9 didarabkan dengan 1 ditambah dengan 5. Kita akan mendapat 14. Apabila kita mengambil 1 daripada 4, nomor 4 akan menjadi 3. Sekarang, 3 ditolakkan dengan 1 dan 14 ditolakkan dengan 6. Kita mendapat 2 8/9. Seperti yang kita perhatikan, kita boleh menggunakan JSPG dalam membantu kita membuat pengiraan. Antara kegunaan JSPG ialah sifir darab 1 hingga 9, sifir bahagi 1 hingga 9, pendarapan 2 digit, pecahan setara, mencari pecahan yang termudah, menambah dan menolak pecahan, mengira luas, dan banyak lagi. Sebelum kita tamatkan video ini, saya ingin memberi satu cabaran kepada Anda. Kirakan hasil tolak kedua-dua nomor bercampur berikut. Kemudian tuliskan jawaban Anda di ruang komen di bawah. 4 5/9 ditolak dengan 1 2/3. Jangan lupa untuk terus menonton video-video yang lain. Teruskan menyokong channel ini, like dan share, dan klik subscribe. Oh, dan jangan lupa untuk nyatakan juga berapakah digit 4 yang muncul sepanjang video ini. Selamat mencoba!